Amma ba'ad. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, yang berbahagia Tuan Imam, Pengerusi serta seluruh ahli jawatan kuasa Surau Ar-Rahmah, tidak dilupakan hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, kita merakamkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya saya mengucapkan rasa syukur kepada Allah dan juga ucapan terima kasih kepada pihak penganjur yang sudi untuk menjemput saya hadir yang saya mengira pertemuan kita pada pagi ini pertemuan yang berusaha untuk menambahkan nilai iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam masa yang sama perjumpaan kita juga adalah perjumpaan persaudaraan yang barangkali tuan-tuan belum pernah melihat saya dan saya juga tidak pernah mengenali sebahagian besar daripada ahli jemaah sekalian hari ini Allah mempertemukan kita dan sebenarnya inilah perkara yang seringkali dilakukan oleh para sahabat ridwanullah taala alaihim ajmain seperti yang berlaku kepada Amirul Mukminin Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menghidupkan majlis-majlis untuk mengangkat nilai iman di dalam diri setiap manusia sehingga Sayyidina Umar Al-Khattab pernah bersemuka dengan para sahabat sambil berkata Tamanau, apa kata kamu nyatakan impian dan cita-cita kamu berada di atas dunia ini Lalu sebahagian para sahabat kata Aku harap rumah yang kita diami sekarang penuh dengan harta benda Dengan tujuan untuk melakukan amal kebaikan Ada yang ingin menaja fakir miskin Ada yang ingin menaja jihad fi sabilillah. Semuanya amalan yang mulia Tetapi bila ditanya kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, Apa cita-cita kamu wahai amirul mu'minin Sayyidina Umar menyatakan aku harap di dalam rumah ini lahirnya orang-orang yang pernah dijaya, yang pernah berjaya dilahirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ertinya tuan-tuan sekalian, hebatnya kita berjaya melahirkan generasi-generasi yang menghayati al-Quran dan sunnah dalam kehidupan. Mengatasi kejayaan kita menghimpunkan harta benda, memenuhi ruang di dalam rumah kita. Kemudian kita membelanjakan pula harta benda tersebut kepada amal yang soleh dan juga jihad fi sabilillah. Menandakan kepada kita majlis seperti ini memiliki nilai yang sangat tinggi di sisi Allah. Oleh kerana kita berada di dalam bulan Muharram, apa kata kita mengimbas kembali sebuah hadis yang datang ketika hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya juga yakin tuan-tuan seringkali mendengar ucapan yang dibawa oleh Nabi ini. Kerana inilah yang seringkali disebut oleh para alim ulama dan juga para penceramah. Setiap kali datang hijrah atau setiap kali membuka kitab-kitab hadis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innama al-a'malu binniyat. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibaha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilai muttafaqun alaih. kata nabi tuan-tuan sekalian sesungguhnya setiap amalan itu bergantung dengan niat dan sesungguhnya tiap-tiap seseorang itu apa yang dia niatkan barang sesiapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul maka hijrahnya ia akan perolehi Allah dan Rasul barang sesiapa yang berhijrah kerana dunia ataupun kerana perempuan yang ingin dinikahinya maka ia akan dapat apa yang dihajatinya tuan-tuan sekalian saya hanya ingin memberi sebuah gambaran membicarakan niat seperti yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya mengatasi pandangan manusia yang lain pada kita apalah tentang niat pada kita terlalu kecil untuk kita membicarakan tentang niat tetapi al-imam an-nawawi rahimahullah dalam setiap buku karangan beliau mengambil hadis yang kita baca ini untuk dihayati oleh seluruh pembacanya seluruh anak muridnya seluruh penuntut ilmu supaya niat yang pertama sekali lillah mestilah kerana Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sekalian di dalam surah al-mulk yang menjadi amalan bacaan kita pada setiap malam allazi khalaqal mauta wal hayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dialah juga tuhan yang telah menciptakan mati dan hidup untuk menguji Siapakah yang paling baik amal dan kerja buatnya di atas dunia Ertinya tuan-tuan sekalian Hebat macam mana pun amalan kita Ia akan terjejas dengan sebab niat Macam mana agungnya perbuatan kita Walaupun dinilai hebat oleh seluruh manusia Tetapi pada sudut pandang Allah SWT Kita akan berjaya kalau niat kerananya Kita akan gagal kalau kita mencari selain daripadanya Ertinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak seluruh umat Islam untuk berjaya di dalam hidup ini mesti lahir daripada lubuk hati yang bersih. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salaha al jasadu kulluh, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluh. Ala wa al qalb." Ingat, Sesungguhnya dalam jasad anak Adam tersebut ada seketul daging Baik daging ini, baik seluruhnya Rosak daging ini, rosak seluruhnya Ketahuilah, itulah dia hati Dan Nabi membicarakan hati itulah tempat bermulanya niat Tuan-tuan sekalian, Al-Imam Al-Buhturi menyebut Kata beliau, nafsun tudi Wahimmatun tatawaqadu Jiwa yang menyala, jiwa yang terang dan cita-cita yang marak menyala ia lahir daripada jiwa yang terang maka di situlah bermulanya niat kalaulah kita niat kerana Allah maka jiwa kita diterangi kerana Allah maka kita akan mencari jalan kalau kita ingin melakukan amal yang soleh maka kita akan menimba ilmu untuk menjadi orang yang melaksanakan amal yang soleh kalaulah kita ingin melaksanakan ibadah solat maka kita akan mencari ilmu kerana Nabi Muhammad menyatakan salu kama raaitumuni sembahyanglah kamu seperti mana kamu lihat aku sembahyang. Kita ingin sempurnakan pelaksanaan ibadah haji, maka kita masuk kursus pada saban minggu. Khudhu anni manasikakum. Ambil dan cedok daripadaku cara-cara mengerjakan ibadah haji. Wahimmatun tatawaqadu. Cita-cita kita sentiasa marak menyala untuk mencapai kejayaan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, muqaddimah untuk kita bawa di dalam perbincangan kita, tazkirah kita pada pagi ini adalah penyucian jiwa. Apa pun kedudukan kita, apa pun jawatan kita, siapapun kita sama ada kita berilmu agama ataupun tidak, ia bergantung daripada penyucian jiwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana itu al-imam al-buhturi menyebut seseorang itu mestilah memiliki suatu himmah yang marak menyala lahir daripada niat yang betul. Ada ketikanya tuan-tuan sekalian seorang ulama agung pernah menyampaikan sebuah ucapan. Beliau adalah Abdullah bin Al-Mubarak. Ucapan beliau yang cukup bernas antaranya dikutip oleh para alim ulama. Beliau menyatakan rubba amalin saghir tu'azzimuhu an-niyah wa rubba amalin kabir tusaghghiruhu an-niyah berapa banyak amalan yang kecil tetapi diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana peranan niat berapa banyak amalan yang agung yang hebat tetapi dikecilkan oleh Allah dipandang hina oleh Allah dengan kerana peranan niat ertinya tuan-tuan sekalian amalan yang kecil kita ambil contoh semua orang ingin melaksanakan agama tetapi ada ketikanya kita tidak memiliki keupayaan untuk melaksanakan agama oleh kerana tubuh badan kita yang uzur oleh kerana penyakit yang sering kali bertambah yang makin melarat pada setiap hari tetapi azam yang ada pada pada dirinya dia meletakkan dirinya adalah ejen untuk membangkitkan nama agama Islam yang baik. Dia kata cukuplah aku jaga kebersihan masjid. Cukuplah aku memastikan tandas masjid bersih. Cukuplah aku memastikan tandas masjid tidak ditinggalkan oleh najis-najis yang menyebabkan orang lain memandang hina kepada agama. Demikianlah setiap hari dia melaksanakan kerja. Tidak ada sesiapa pun memandang kerja mulia yang dibuat olehnya Kerana membersih masjid, membersih tandas Bukanlah memiliki nilai nama yang cukup baik Tetapi kerana niatnya, kerana Allah Niatnya kerana untuk memastikan agama Islam ini dipandang mulia Berbeza dengan tempat yang lain Kita berusaha untuk meletakkan kepentingan diri kita Membuang sampah tuan-tuan sekalian Letak di atas bonet kereta kita pusing kereta, jatuh sampah Kita terus tinggalkan Tidak ada peranan untuk kita mengutip kembali Sedangkan Nabi SAW menyebut Al-Iman Bidu'un wa sab'una syu'bah A'laha kalimatu la ilaha illallah Wa adnaha imatatul adha'ani tariqa Iman itu ada 70 cabang lebih Yang paling tinggi untuk nilai iman adalah kalimah Allah La ilaha illallah dan kalib dan iman yang paling rendah martabatnya mengalihkan kecelakaan daripada jalan. Termasuk kecelakaan ini benda yang mencelakakan, benda yang menyebabkan mata kita sakit. Termasuk perkara yang disebut selain daripada duri, selain daripada paku, termasuklah sampah sarap yang kita tinggalkan di atas jalan raya. Tuan-tuan sekalian, Kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk kepada kita. Walaupun sedemikian yang disebut oleh Nabi iman yang paling rendah, tiba-tiba kita terus meninggalkan memecut kereta kita. Meninggalkan sampah sarap berada di atas jalan raya dengan harapan pekerja-pekerja majlis bandaraya lah yang akan mengutipnya. Tak tuan sekalian, pada saat tersebut imej agama Islam tercemar. Bila kita pergi saja keluar negara, Lalu kita membuat perbandingan Kenapa di tempat orang bukan Islam Kita melihat tempatnya bersih Tempatnya bagus Tempatnya boleh dipuji Lalu kita menyatakan Islam ada di negara orang putih Islam tidak ada di tempat kita Tuan-tuan sekalian Walaupun kecil Peranan niat menyebabkan amalan tersebut hebat Walaupun hebat pada gambarannya Seperti saya menyampaikan kuliah Silap cara niat tuan-tuan sekalian dipandang kecil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tusaghiruhun niyah dengan sebab kita rasa inilah peranan kita, dengan sebab kita rasa kitalah yang terbaik, dengan sebab kitalah yang paling hebat, tuan-tuan sekalian, tusaghiruhun niyah. Lantas Allah Taala memperkecilkan kita dengan sebab peranan niat yang tidak diperbaiki daripada awal. Hadirin sekalian, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyebut berhubung dengan peranan hati dan niat supaya seluruh umat Islam bagi membina kecemerlangan asasnya mesti lahir daripada lubuk hati yang bersih. Tuan-tuan sekalian, apa yang perlu kita laksanakan selepas daripada ini? Kata Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah, Al-qalbu mithlu at-ta'ir kullama 'ala ba'da 'anil afa wa kullama nazala ihtawshathu al-afat kata ibnul qayyim hati ini seperti burung yang terbang setiap kali dia terbang tinggi jauhlah daripada bala bencana setiap kali dia turun terbang ke permukaan muka bumi maka banyaklah bala bencana akan menghampiri dirinya inilah perbandingan hati yang dibuat oleh ibnul Al qayyim al-jauziyah ertinya tuan-tuan sekalian Hati kita ini seperti burung yang terbang. Setiap kali kita terbang tinggi, berada di atas udara. Setiap kali itulah kita jauh daripada bala bencana. Ertinya, tidak ada pemanah yang mampu untuk memanah kita. Tidak ada penembak yang mampu untuk kenakan kita. Tidak ada perangkap yang mampu untuk memerangkap kita. Kerana kita terbang tinggi di udara. Ertinya, hati ini juga mesti pergi jauh menuju kepada Allah jangan kita hanya hidup di atas dunia dan kita sudah rasa kita sempurna berada di atas dunia tapi carilah Allah carilah hari akhirat berhitunglah untuk hari akhirat supaya Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada perangkap berada di atas dunia wa kullama nazal setiap kali dia hampir kepada permukaan muka bumi anak panah akan datang menimpa dirinya Setiap kali kita hanya berniat hanya sekadar untuk hidup di atas dunia maka perangkap yang banyak mengelilingi kita panah yang banyak akan menghujani kita tembakan yang banyak akan memastikan kita mati dalam keadaan tersebut tuan-tuan sekalian oleh kerana itu kita ingin pastikan niat kita terbang jauh berada di atas udara inilah hijrah tuan-tuan sekalian Ketika Nabi SAW membicarakan seluruh amalan itu dengan niat Tatkala Nabi Muhammad SAW berhijrah Hijrahnya Nabi SAW ke Madinah Al-Munawarah Kita perlu hayati daripada beberapa dimensi tuan-tuan sekalian Saya ingin lontarkan perbincangan kita ini dengan beberapa soalan Yang pertama tuan-tuan sekalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalui dua peristiwa perjalanan. Satu perjalanan Nabi dikenali dengan Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad pergi ke Baitul Maqdis daripada Masjidil Haram, kemudian bangkit terus pergi ke Sidratil Muntaha, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan dalam Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad dibekalkan dengan sebuah kenderaan yang diberi nama dengan buraq kenderaan yang sangat laju kenderaan yang sangat selesa ditunggang oleh nabi sallallahu alaihi wasallam manakala perjalanan yang kedua dikenali sebagai hijrah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke madinah al munawwarah artinya dua perjalanan ini adalah bentuk yang dilalui oleh nabi satu israk dan mi'raj satu hijrah pergi ke madinah Isra' dan Mi'raj ini tuan-tuan sekalian Lebih dulu berlaku berbanding dengan hijrah Bezanya Isra' dan Mi'raj yang berlaku terlebih dahulu ini Rasulullah menunggang kenderaan burak Berbeza dengan hijrah yang berlaku kemudian Tetapi Nabi Muhammad tidak memohon kenderaan burak Untuk ditunggang oleh baginda pergi ke Madinah al Munawwarah. Soalannya Kenapa Nabi SAW tidak memohon burak? Tidakkah rumah Nabi telah dikepung? Tidakkah anak-anak muda daripada kalangan orang-orang kafir sedang mengepung rumah Nabi dan berhasrat untuk membunuh Nabi? Dalam saat kritikal tersebut, mengapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sudah menikmati satu perjalanan yang bagus, suatu kenderaan yang laju, Nabi Muhammad tidak terlintas untuk memohon buruk bagi pergi ke Madinah Al-Munawwarah? Ini adalah bentuk yang ditinggalkan oleh Nabi Tuan, -tuan sekalian Nabi bukan pelupa Nabi adalah insan yang cerdik Yang sangat sempurna Nabi tidak mengambil kenderaan buruk Untuk menggambarkan dua perjalanan ini Adalah dua perjalanan yang berbeza Perjalanan Isra' dan Mi'raj Perjalanan menghiburkan hati Perjalanan Isra' dan Mi'raj Perjalanan untuk menemui ketenangan bersama dengan Tuhan perjalanan Isra dan Mi'raj, perjalanan ubudiyah untuk mengambil kefarduan daripada Allah sehingga dapat lima kali waktu untuk solat. Tuan-tuan sekalian, sebab itu tidak ada orang menghalang kita menunaikan solat. Sebab itu tidak ada orang yang menghalang kita membina masjid yang bagus. Sebab itu tuan-tuan sekalian tidak ada orang yang menghalang kita untuk meletakkan aircon supaya kita rasa selesa dalam masjid, dalam surau. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam latan qudall urul islam urwatan urwah fa kullama intaqadat urwah tashabbata an-nas billati taliha fa awwaluhunna naqdan al-hukm wa akhiruhunna as-salah akan dirungkai satu demi satu simpulan tali Islam setiap kali dirungkai tali Islam tersebut maka umat Islam akan berpaut kepada tali dan simpulan Islam yang lain yang pertama sekali diirungkai, di, di, dicabut simpulannya adalah pemerintahan Islam. Dan yang terakhir sekali dicabut adalah salat. Wa akhiruhun nasalah. Yang terakhir sekali dicabut adalah sembahyang. Sebab itu tuan-tuan sekalian, perjalanan Nabi Isra' dan Mi'raj dengan buruk adalah perjalanan selesa. Tidak ada orang marah kita pada, pada kita tuan-tuan sekalian. Kita nak dapat haji mabrur, Lalu kita kata kalau nak dapat haji mabrur kena ikut cara Nabi. Kita tak boleh naik kapal terbang kalau nak pergi dapat haji mabrur. Sebab zaman Nabi tidak ada kapal terbang. Kalaulah itu imajinasi kita tuan-tuan sekalian, lantas kita akan berusaha untuk menunaikan ibadah haji pada waktu tersebut dengan mencari unta dan terus bermusafir beberapa tempoh untuk sampai ke bumi Makkah Al-Mukarramah. Tuan-tuan sekalian, ibadah tidak menyekat kita untuk dapat keselesaan. Menaiki kapal, terbang, kita menaiki kenderaan kapal laut seperti suatu ketika dahulu, tidak ada sebarang halangan untuk kita beribadah. Tidak ada yang menghalang kerajaan Arab Saudi untuk meletakkan Masjidil Haram seperti versi pada zaman Nabi dahulu. Malahan sentiasa diperbesarkan. Untuk memberikan keselesaan ibadah kepada umat Islam. Berbeza dengan perjalanan Nabi ke Madinah. Walaupun sudah menikmati kenderaan buruk, tapi Nabi Muhammad pergi ke Madinah berjalan kaki. Menuju ke Gua Sur. Kemudian menaiki unta menuju ke Madinah Al-Munawwarah. Mengapa Nabi SAW tunjuk perkara ini? untuk memberi gambaran kepada kita tuan-tuan sekalian urusan untuk mengangkat pemerintahan Islam adalah urusan yang penuh dengan cabaran urusan yang menyebabkan manusia lain akan menyekat kemarahan kita urusan yang menyebabkan pada waktu tersebut kita dihimpit menyebabkan pada waktu itu pilihan kita sama ada dunia ataupun kita susah di atas dunia maka Nabi Muhammad tunjuk kepada kita dalam sebuah hadis يُشَكُ أَنْ تداعى عَلَيْكُمُ الْأُمَمِ كَمَا تداعى الْأَكَلَةُ إِلَى قَصْعَتِهَا فَقَالَ قَائِلْ أَوَ مِنْ قِلَّةُ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ لَا بَلْ أَنْتُمْ يَوْمَئِذٍ كَثِيرٌ وَلَكِنَّكُمْ رُثَاءٌ كَرُثَاءِ السَّيْلِ وَلَا يَنْزِعَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِ أَعْدَائِكُمُ الْمَهَابَةِ وَلَا يَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنِ قَالُوا وَمَا الْوَهْنُ يَا رَسُولَ اللَّهِ qal hubbud dunya wa karahiyatul hampir-hampir bangsa yang lain menghurungi kamu mengepung kamu lagak seperti ingin meratah makanan lalu tanya para sahabat sedikit sangatkah bilangan kita pada waktu itu wahai Rasulullah kata nabi la bal antum yauma idzin kathir tidak bahkan bilangan kamu terlalu ramai tuan-tuan sekalian inilah ketikanya yang disebut oleh nabi Bilangan umat Islam pada hari ini ramai Di sebelah Asia tuan-tuan sekalian Kita ada bilangan seramai 1 bilion 1000 juta umat Islam di Asia Malahan lebih Yang menghimpunkan umat Islam di Indonesia Negara kita pergi ke Brunei, pergi ke Filipina Kemudian pergi sebahagian negara teluk 400 juta berada di Afrika 100 juta di lain-lain negara malahan kemungkinan lebih daripada angka bilangan ini. Tuan, -tuan sekalian, Nabi Muhammad menyatakan, ramai bal antum yauma idzin kathir walakinnakum ruthaa tetapi kamu tidak ubah seperti buih yang dihanyutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan sekalian, adakah Nabi Muhammad ini terlalu kecewa dengan kita sehingga ibaratkan kita seperti buih? Dalam ilmu tauhid Sifat Nabi ini ada empat. Nabi memiliki sifat asyiduqab, Nabi benar, kata-katanya. Nabi ada sifat al-amanah, Nabi sangat amanah. Nabi ada sifat at-tablir, menyampaikan. Dan yang keempat, Nabi ada sifat al-fatanah, sangat bijak. Tuan-tuan sekalian, kita cuba tanya kenapa nabi tidak bandingkan umat Islam yang lemah pada hari ini seperti wanita yang sudah tua yang uzur. Mengapa nabi tidak sebut demikian? Untuk memberikan gambaran lemahnya umat Islam tetapi mereka seperti wanita yang telah tua yang uzur yang tidak berdaya untuk mempertahankan diri. Kenapa diambil suatu perbandingan dengan buih-buih yang dihanyutkan? Rupanya tuan-tuan sekalian nabi Muhammad ni sangat cerdik buih tuan-tuan sekalian mungkin pada anggapan kita disentuh ia hilang menyentuh objek juga dia menghilang itulah nilai yang buih pada perkiraan kita tapi dunia hari ini memberikan kepada kita suatu maklumat dengan buihlah juga memberikan suatu pengaruh dan kuasa yang hebat setelah diadun setelah diberikan resipi yang betul bahan-bahan kimia yang dikeluarkan pada hari ini tuan-tuan sekalian boleh menyebabkan pakaian kita yang busuk hilang kebusukannya boleh menyebabkan lantai yang kotor hilang segala kekotorannya boleh menyebabkan besi yang buruk dihancurkan terus besi tersebut dengan menggunakan hanya bahan-bahan kimia yang mengeluarkan buih seperti yang kita saksikan pada hari ini ertinya tuan-tuan sekalian Nabi Muhammad juga beri gambaran sedemikian kita tidak selama-lamanya lemah kita tidak selama-lamanya ditindas Tetapi setelah diperbaiki balik Kembali kepada cara Nabi mengikuti Al-Quran dan Sunnah Maka dia akan menjadi bahan kemikal yang kuat Yang boleh menghancurkan pihak musuh Setelah mereka membentuk kekuatan yang kuat Tuan-tuan sekalian Rupa-rupanya Nabi Muhammad terus menceritakan dua perkara Penting untuk dihayati oleh kita Walayanzi'annallahu fi kulubi a'da'ikumul mahabah Allah cabut rasa gerun pada musuh-musuh kamu. Musuh tidak gerun. Bagaimana musuh tidak gerun tuan-tuan sekalian? Adakah kerana ibadah kita yang tidak hebat? Musuh tidak memandang gerun dengan sebab ibadah kita. Musuh memandang gerun apabila umat Islam kembali bermaklumat. Sembahyang kefarduannya masa Isra' dan Mi'raj. Puasa, zakat, Kefarduannya datang setelah daripada berlakunya hijrah Yang disebut sebagai datang tahun kedua hijrah Apa yang pertama sekali dibawa oleh Allah Pertama sekali dibawa oleh Allah adalah Iqra' Bismi Rabbika Alladhi Khalaq Bacalah oleh kamu Dengan nama Tuhan kamu yang menciptakan Tuan-tuan sekalian Saya sebut sebentar tadi Kita tak sempurna salat Kalau kita tidak mempelajari ilmu salat sempurnanya solat sebab kita mempelajari ilmu solat dengan pelbagai guru-guru agama. Dalam erti kata yang lain, hebatnya orang Islam ini pada ibadah setelah dia mempelajari ilmu solat. Kemudian dia mempraktikkan ilmu solat, bismirabbik dengan nama Tuhan engkau yang telah menciptakan. Tuan-tuan sekalian. Lanjutan daripada itu sama juga dengan ibadah haji orang kafir tak marah kita nak pergi ibadah haji setiap tahun walaupun jutaan manusia berhimpun di Makkah al-Mukarramah pergilah setiap tahun tuan-tuan sekalian kita juga ingin haji kita mengikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi tuan-tuan sekalian kita lihat kenapa dalam solat kita boleh menjaga kefarduan dengan begitu sempurna Mengapa dalam ibadah haji kita menjaga dengan begitu sempurna Setelah kita dalami ilmu salat Setelah kita dalami ilmu haji Cuba bayang tuan-tuan sekalian Kalaulah diberikan suatu idea baru untuk umat Islam Kerana dihimpit dengan kehidupan yang begitu mencengkam kita Perbelanjaan ibadah haji Belasan ribu, puluhan ribu Akhirnya tuan-tuan sekalian Perdana Menteri telah isytiharkan bajet baru ni contoh Tuan-tuan sekalian bukan Perdana Menteri kita. Ni saya tunjuk contoh. Sebab yang bentang bajet ni ketua kerajaan. Contoh. Kerana kesian kepada umat Islam, kita tawarkan pakej baru. Dalam bajet yang baru ini kita memperuntukkan 5 bilion untuk umat Islam melaksanakan ibadah haji. Tuan-tuan sekalian, saya yakin bila disebut untuk bantu perkara ini seluruh ahli parlimen akan menempuk meja tanda sokongan. Tapi apa ceritanya daripada 5 bilion? Perdana Menteri isytiharkan perkara baru. Oleh kerana kita tak mampu untuk tanggung setiap rakyat menunaikan ibadah haji belasan ribu, puluhan ribu, apa kata 5 bilion ini kita memperuntukkan untuk membina Masjidil Haram versi Malaysia. Tuan-tuan sekalian, apa yang payah? arkitek kita daripada JKR boleh dihantar untuk pergi ke bumi Mekah Al-Mukarramah. Lakukan rundingan dengan JKR Mekah. Dapatkan sampel plan yang ada untuk Masjidil Haram. Kalau kapasitinya boleh memberikan muatan seramai 2 juta, kita kecilkan kedudukannya untuk sekitar 200 ribu. Bayangkan tuan-tuan sekalian -tuan, dah siap semua sekali tabung haji, lancarkan pakej, Pergi seluruh pelusuk tempat orang Syah Alam tak nak terima sebab dia suka pilih yang mahal. Petani kampung tuan-tuan seliam penoreh getah. Adakah dia terima pakej daripada tabung haji dengan harga RM100? Walaupun dia seorang penoreh getah, walaupun dia orang miskin. Pada waktu tersebut dia tetap membantah kalau untuk berada melaksanakan praktikal haji kami boleh pergi. Tapi untuk betul-betul melaksanakan ibadah haji Dalam negara ini Kami tidak akan ikut cara tabung haji tuan -tuan sekalian, Sebab apa ada penderian seperti itu Kerana ilmu saban minggu yang telah diberikan Al-Hajju Arafah Haji itu mesti di Padang Arafah Mesti berhimpun di Padang Arafah Mana ada Padang Arafah di Malaysia Walaupun kita jenamakan dengan Arafah Malaysia Tuan-tuan sekalian orang tak boleh terima artinya dengan ilmu kita ada kekuatan demikianlah keseluruhan ilmu-ilmu yang lain apabila kita tidak mempelajari ilmu tentang hukum Allah maka kita mula membantah hukum Allah apabila kita tidak mendalami hudud akhirnya kita pandang hudud tidak sesuai dilaksanakan tuan-tuan sekalian sebab itu pihak musuh tidak memandang hebat kepada kita kerana kita telah meninggalkan ikhra' Yang ditinggalkan oleh Allah pesanan pertama kepada Nabi SAW Walayakzifanna Allahu fi qulubikum al dan Allah Subhanahu Wa Taala campakkan pula ke dalam diri kamu penyakit wahan. Makna wahan dalam bahasa Melayu adalah lemah. Allah campak dalam diri kamu umat Islam penyakit lemah. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kamu cinta kepada dunia, kamu takut kepada mati. Dua penyakit ini apabila menghiasi diri kita, maka ia akan menyebabkan kita lemah untuk menjadi golongan yang terbaik di atas dunia ini. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita sebut. Untuk mengatasi dua perkara ini, balik kepada perbincangan awal kita iaitu tentang niat. Memperbaiki niat itulah yang akan memberikan kekuatan kepada kita. Islam tak larang kita berkerjaya Islam tak larang kita kaya Islam tidak larang kita berharta Tuan, -tuan sekalian Sebab tu Nabi Muhammad Tengok cara Nabi Muhammad berdoa Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Kata Nabi Allahumma aslih li dini Alladhi huwa ismatu amri Ya Allah ya Tuhanku Kamu perelokkan untuk aku Agamaku kerana agama inilah menjadi benteng pertahanan untuk diriku. Allahumma aslih li akhirati allati Allahumma aslih li duniaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah ya Tuhanku kamu elokkan duniaku kerana di dunia inilah tempat aku tinggal. Tengok tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad dia tidak tinggalkan dunia. Silap besar. Apabila kita mula berjinak dengan agama Lalu kita pandang agama ini tinggalkan kehidupan dunia. Bukan. Yang sepatutnya aslih li dunia ya. Perelokkan untukku agamaku. Kalau aku sebagai seorang yang berharta, elokkan duniaku dengan hartaku supaya aku dapat meneruskan kehidupan dengan baik. Kalau sekiranya kita miskin, aslih li dunia ya. Perelokkan duniaku walaupun aku miskin, biar aku qanaah dan cukup dengan apa yang ada. Sebab itu tuan-tuan sekalian, tokoh tasawuf yang terkenal, Ibrahim bin Adham. Dia tunjuk kepada kita walaupun dia ahli tarekat, walaupun dia ahli tasawuf, tetapi Ibrahim bin Adham terlibat di dalam kerja-kerja untuk meneruskan hidup. Kisah yang masyhur tuan-tuan sekalian. Ibrahim bin Adham menjadi seorang pekerja dalam sebuah kebun delima. Dan tuan-tuan tahu bagaimana tuannya tidak memberikan uh, tugasan sebenar. Hanya sebut jaga kebun, kawal daripada parasit, kawal daripada perkara yang boleh merosakkan setakat itu. Dia jaga betul. Tetapi setelah daripada kunjungan tuannya, bertahun dia bekerja. Tuannya minta buah delima yang paling manis. Dia hantar buah delima yang paling bagus rupa bentuknya. Apabila dihiris dimakan, masam. Tuhan dia marah kepada Ibrahim bin Adham, cari yang paling manis, bukan yang masam. Datang yang kedua, apabila dimakan, tutup, Tuannya merasai perkara yang sama, masih tetap masam. Sehingga disumpah, diseranah kepada Ibrahim bin Adham, kamu bekerja ataupun tidak? Tuan-tuan sekalian, Ibrahim bin Adham kata, Tuan, saya laksanakan tugas seperti yang diamanahkan. Cuma Tuan tidak pernah amanahkan kepada saya untuk merasa seluruh daripada pohon-pohon ini mana yang manis mana yang masam satu biji pun saya tidak masuk telan ke dalam perut saya ertinya tuan-tuan sekalian ini ahli tarekat ini ahli tasawuf yang sangat suci jiwanya laksanakan tugas dalam masa yang sama amanah yang kita timbulkan hari ini tuan-tuan sekalian adalah daripada sudut seorang yang hampir dengan Allah mengapa masih sibuk untuk mengambil upah bekerja dengan orang Islam tidak melarang kita meneruskan hidup di atas dunia. Tapi Islam minta aslihli dunia ya. Elokkan duniaku. Tidak cukup dengan dunia. Allahumma aslihli akhirati allati ilaiha ma'adi. Ya Allah ya Tuhanku, kamu memperelokkan juga kepadaku akhiratku kerana akhiratlah tempat aku kekal abadi. Tuan-tuan sekalian, cara hidup kita berbeza dengan orang lain. Oleh kerana kita faham kita tidak cukup hanya berada di atas dunia. Kita akan mati. Selepas daripada mati kita berada di alam sementara dipanggil barzakh. Setelah daripada itu berlaku hari kiamat kita kembali bertemu dengan Allah. Soalnya pertemuan kita dengan Allah adakah pertemuan yang Allah redha ataupun pertemuan yang Allah tidak suka kita sebagai hamba-Nya. Sebab itu tuan-tuan sekalian ditegaskan balik allazi khalaqal mauta wal hayah dialah juga Tuhan yang menciptakan hidup dan mati untuk uji siapa yang paling terbaik amal perbuatannya di atas dunia kita harap tuan-tuan sekalian dengan panduan daripada nabi memperbaiki niat dengan panduan daripada nabi untuk menyucikan jiwa dengan panduan daripada Allah supaya kita menjadi umat Islam yang bermaklumat dengan panduan daripada Nabi supaya kita tidak tinggalkan dunia dan bekerja untuk hari akhirat supaya dunia dan akhirat kita sentiasa elok dipelihara oleh Allah dengan menggunakan agama kita. Tuan, -tuan sekalian, kita doa supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan yang berterusan kepada kita dan memberikan rasa istiqamah konsisten yang tetap teguh dengan ajaran agama yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صلي صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا. اللهم أصلح دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار, النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وهو الموفق بالصواب وهو الهادي الى